بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه وولاه ما بعده تنتظرون ورحمكم الله تتابعون قراءة كتاب مازال المجيد ماجد سنواصل قراءة ماجد حديث طارق بن شهاب طارق بن شهاب طارق بن شهاب رضي الله عنه قال الامام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى عن طارق ان طارق بن شهاب ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال دخل الجنه رجل في ذباب ودخل النار رجل في ذباب قالوا وكيف ذلك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال مر رجلان على قوم لهم صنم لا يجوزه احد حتى يقرب له شيئا فقالوا لاحدهما قرب قال ليس عندي شيء اقرب قالوا له قرب ولو ذبابا فقرب ذبابا فخلوا سبيله فدخل النار وقالوا للآخر قرب قال ما كنت لأقرب لأهل شيئا دون الله عز وجل فضربوا عنقه فدخل الجنة رواه أحمد Dari Tariq bin Shahab radhiyallahu anhu menuturkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Ada seseorang yang masuk syurga kerana seekor lalat dan ada seorang yang masuk neraka kerana seekor lalat pula Para sahabat bertanya bagaimana hal itu ya Rasulullah Beliau menjawab ada dua orang berjalan melewati suatu kaum yang mempunyai berhala yang mana tidak seorang pun melewati iaitu melalui perhala itu sebelum mempersembahkan kepadanya satu korban. Masa zaman tersebut apa dia? Ada satu pemerintah yang ada berhala. Dan dia dah buat undang-undang. kata siapa yang lalu je kat ini, dia kena apa dia? dia kena bagi korban dia kena korban dengan satu binatang nah dia buat undang-undang macam tu Dia kata tidak ada seorang pun melewati berhala itu sebelum mempersembahkan kepadanya suatu korban. Nah, korban satu binatang korban lah. Penyembelihan. Dalam bentuk ibadah. Ketika itu berkatalah mereka kepada salah seorang dari kedua orang tersebut. Persembahkanlah korban kepadanya. Okey. Sebab dia kata korban kalau sesuatu. Korib. Korban kalau sesuatu. Sembah. Nampak kat sini point dia untuk huraikan isu yang kita bincang sekarang. Hadis ni da'if. Tetapi hadis ni memberi kita penerangan apa maksud korban yang dikendaki. Iaitu apa dia korban dalam rangka ibadah. Kita sembelih binatang sebagai rangka beribadah, sebagai cara beribadah, sebagai sarana beribadah, sebagai jalan untuk beribadah. Untuk mendekatkan diri kepada uh, siapa yang kita sembelihnya tu. Kepada siapa kita tujukan penyembelihan tadi. Itu ha, kita persembahlah kalau korban kepadanya. Dia menjawab, aku tidak mempunyai sesuatu yang dapat ku persembahkan padanya. Aku tak ada. Aku tak ada benda nak, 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 nak sembelih. Nampak tak jawapan orang pertama ni? Jawapan orang pertama ni, perhatikan betul tuan. Kata, aku tidak mempunyai sesuatu untuk aku sendiri. Apa masalah dia ni? Apa masalah pada jawapan dia ni? Agak-agak tuan. Masalah dia, dia adalah, dia tak engkar perbuatan tersebut. Dia kata aku tak ada nak korban apa-apa. Aku tak ada benda nak korban. Dia bukan dia kata aku tak aku tak boleh korban. Yang ni berhala ni aku tak boleh korban. Dia kata aku tak ada benda nak korban. Jadi masalah lelaki pertama ni dia ada iktiqat bahawa boleh kita melakukan korban pada berhala. Boleh dia uh, apa dia boleh dia melakukan korban, boleh dia melakukan korban pada berhala. Itu masalah dia. Mereka pun bertanya lagi kepada dia. Persembahkanlah walaupun seekor si lalat. Nampak? Persembahkanlah seekor si walaupun seekor si lalat. Maksudnya kamu korbankanlah apa-apa binatang walaupun seekor si lalat. Lalu orang tu pun mempersembahkan seekor si lalat. Ini maksudnya dia bunuh seekor si lalat dan persembahkan seekor si lalat. Dan, dia, dan mereka pun memperkenankan, mengizinkan dia untuk meneruskan perjalanannya. Maka dia masuk neraka kerananya. Allahu Akbar. Masuk neraka kerana apa dia? Kerana seekor lalat. Ini kata seekor lalat tadi. Jadi bukan isunya besar mana binatang yang kamu korbankan itu. Masalahnya ialah ibadah korban yang kamu lakukan. Dan lelaki tadi telah masuk dalam syirik akbar. Terkeluar daripada Islam. Walaupun pada seekor lalat. Ha, bahayanya masalah tauhid, masalah syirik. Bahayanya masalah syirik. Bila kita tengok ni lagi takut kita kepada syirik. Macam mana kerana set kolalat tapi niat dia untuk beribadah kepada selain Allah Subhanahu taala, syiriknya itu dalam bab al-uluhiyah, maka dia telah lakukan perbuatan yang sangat buruk dan telah membatalkan keislaman dia. Kemudian berkatalah kepada mereka. Berkatalah mereka kepada seorang lagi. Persembahkanlah korban kepadanya. Dia menjawab, aku tidak patut mempersembahkan. Tidak layak bagi aku. Bukan tidak patut, tidak layak bagiku. Mempersembahkan satu korban. Selain kepada Allah Azza wa Jalla. Nampak tak? Diiktiqat bahawa haram untuk mengkorbankan, melakukan sembelihan, melakukan korban kepada selain Allah Ta'ala. Dan mereka pun memenggal lehernya kerana lah orang ini masuk syurga. Ha. Sedangkan boleh tak kalau dia bagi jawapan lain sebab nak selamatkan nyawanya? Boleh. Dia boleh saja ambil ruhsah. Ambil keringanan. Tetapi dia ambil al-azimah. Dia ambil al-azimah. Dia ambil ketegasan dia bukan ambil keringanan dia ambil ketegasan dan dalam bab ini ambil ketegasan ini mulia tak mulia apatah lagi kalau kezaliman ataupun ke kekafiran atau kesyirikan itu tidak diketahui oleh ramai manusia maksud jahil dan ketika dia berpegang dengan azimah tadi walaupun nyawanya terancam maka dia adalah satu perbuatan yang terpuji. Dan satu perbuatan yang terpuji. Nah, seperti yang dilakukan oleh para a'imah kita seperti Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Dia kata, Iza sakatta anta, wa sakattu ana, wa sakatta anta, bila aku diam dan engkau diam, faqaifa yadharul haqqa. Macam mana kebenaran itu akan terzahir. Ha, nah, juga Sa'id bin Jubair ketika dibunuh oleh Hajjaj. Ah ha, dia kata supaya manusia tahu bahawa ada manusia yang mati mempertahankan benda ini. Ah ha, supaya so manusia dapat lihat kesalimannya Hajjaj. Supaya so, nampak ada orang mati mempertahankan perkara yang aku pegang ini. Dengar dengan Syekhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu taala, pegang agama nampak ha, kebenaran yang dia pegang. Ah ha, sampai hari ini alhamdulillahirabbil terus kekal legasi mereka disebut sebut ulama in zaman dengan Ibn Taymiyah yang namanya disebut-sebut seperti Ibn Taymiyah rahimahullah tak ada hmm? ini kita kata walaupun pada zamannya dimusuhi Allah Taala mengangkatkan namanya sampai zaman sekarang betapa beribuan tesis dan tulisan kitab ditulis di karang dia ha? ha berdasarkan kajian-kajian yang dibuat oleh berdasarkan tulisan-tulisan شيخ الاسلام ابن رحمه الله تعالى. الامام ابن القيم رحمه الله تسمى في كتاب لك. الامام ابن القيم رحمه الله تعالى بكتاب الامام احمد رحمه الله بقت ابو معاويه بشتى kepada كامي الاعمش سليمان بن مهران kepada كامي بن ميسره بن شهاب لمن حديث مرفوع. Dia berkata Hmm. eh pada sanadnya ada masalah pada sanadnya ada kebayan Tariq bin Shihab Allah Al-Badali al ahmusi Abu Abdillah dia bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai perawi hadis Al-Bagawi berkata dia singgah dan tinggal di Kufah Abu Daud berkata dia bertemu Nabi dan tidak mendengar sabda dari beliau sama sekali Al-Hafiz berkata jika memang benar dia bertemu Nabi sallallahu alaihi wasallam maka dia adalah sahabat dan jika dia memang benar dia tidak meriwayatkannya daripada beliau daripada Nabi SAW maka riwayatnya itu adalah riwayat mursal sahabi ha, mursal tu apa wa mursalun minhu sahabi yusqad ha. wa kullu gharibul ma rawa rawin ha kan dalam baiquniyah tu wa mursalun hadis mursal itu apa yang sahabat ni gugur dalam sanad. Asal perkataan mursal ni ialah bila tabi'in berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ha nampak tabi'in tak pernah jumpa Nabi. Tapi uh, tabi'in kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Sedangkan tabi'in tak jumpa Nabi kan. Jadi itu dipanggil hadis mursal. Kata dalam Baiquniyah tu wa mursalun minhus sahabiyus saqat. Mursal itu ialah sahabat itu gugur daripada sanadnya wa qul gharibun ma rawa rawin faqat dan hadis gharib itu hadis dilakukan oleh seorang perawi sahaja cuma kalaulah sahabat itu dia tak pernah jumpa taklah dengar hadis itu daripada nabi SAW. tapi dia sahabat dia sahabat dia taklah dengar hadis itu daripada nabi tapi dia ambil daripada sahabat yang lain Dengan syarat dia sahabat eh yang ni namanya hadis mursal sahabi. Ini panggil hadis mursal sahabi. Itu sahabat tu tak dengar contohnya macam hadis contoh, saya bagi contoh eh. Aisyah radhiyallahu anha Okey, contohnya macam Abu Hurairah. Banyak, banyak hadis kan. Ada sebahagian hadis tu dia tak dengar daripada Nabi SAW terus, dia dengar daripada sahabat yang lain sebab Abu Hurairah masuk Islam mutaakhir, agak lewat. Betul tak? Naam. Jadi uh, Abu Hurairah dapat daripada sahabat yang lain. Jadi nama hadis ini mursal. Tapi mursal sahabi. Mursal sahabi ini ada kesan tak? Tidak memberi kesan. Dan ini dia terima menurut pendapat yang lebih rajih. Dan meninggal tahun 83 Hijriah. Ini Tarikh bin Syahab ni sahabat tak? Sahabat. Ha, cuma dia tak riwayat hadis dari Nabi. Mungkin masa tu dia kecil lagi dia jumpa Nabi SAW. Berdasarkan tengok tarikh meninggal adalah 83 Hijrah. 83 Hijrah. Nah. Nah. Dah jannah tak rajin ada seorang yang masuk syurga kerana seekor lalat masuk disebabkan kerana Wa Wakai fadali kaya Rasulullah seakan-akan para sahabat menganggap remeh hal itu maksudnya kecil macam mana boleh pula jadi boleh sebut dan mereka merasa hairan dengannya. Maka Allah menerangkan apa yang menyebabkan masalah ini. Yang menurut mereka itu adalah masalah yang remeh. Namun sebenarnya hal itu bisa berakibat menjadi masalah yang besar. Yang menyebabkan seorang itu masuk, berhak masuk syurga kerananya. Dan juga yang lainnya masuk neraka kerananya. Maru rajulani ala qawmin lahum sanam. Sanam adalah benda yang dipahat dengan bentuk tertentu. Dan juga sebutan berhala Sebagaimana yang telah diterangkan Ini sanam dengan wathanah ada sebagai ulama' kata Sanam Sanamun Dengan wathanun Dua-dua ni sama Berhala maksud dia Dua-dua maksudnya ber Berhala ha, Cumanya Sebagai ulama' kata Tak sanamun ni berhala Tapi rupa dia rupa Manusia Atau binatang Uh, atau apa yang dibentuk lah patung ke apa ke wasan ni bentuk yang bentuk alami bentuk semula jadi seperti pokok kubur batu busut gua yang, yang orang Melayu kita sembah lah macam-macam kan yang orang-orang syirik -orang sembah lah jadi benda-benda yang macam ni Adapun salam tu yang benda yang dipahat yang dibentukkan dengan, dengan bentuk tak kisahlah binatang ke apa ke yang disembah maka itulah yang dinamakan sanam. Lalu Nabi kata dalam hadis Nabi kata Allahumma la taj'al qabri wathanan. Ya Allah aku jadikan jangan jadikan kubur aku wathanan. Nabi tak kata sanaman. Wathanan sebab apa? Dia dalam bentuk yang asal, kubur, batu, busut ila akhirnya. لا <tuh> يجوزه أحد حتى يقرب له شيئا. Yang mana tidak seorang pun melewati berhali itu sebelum persembahkan kepadanya. Maksudnya tidak melewati dan tidak melaluinya. Sehingga orang itu mempersembahkan sesuatu walaupun sedikit. Maka orang itu berkata ha, buatlah. Ha, kata persembahkanlah korban kepadanya. Maka lelaki itu kata aku tidak mempunyai sesuatu yang dapat aku persembahkan. Mereka berkatakanlah sembahkanlah walau seekor lalat. Lalu orang itu pun persembahkan seekor lalat dan mereka pun memperkenankan dia untuk meneruskan perjalanannya. Maka dia pun teruskanlah. Ini menunjukkan akan bahawa syirik itu walaupun dalam masalah kecil. Dan menunjukkan pula bahawa syirik itu memastikan pelakunya untuk masuk neraka. Allahu Akbar. Syirik itu pasti menyebabkan orang masuk neraka. So, mana firman Allah subhanahu wa ta'ala sesungguhnya orang yang persekutukan. Okay. Sesungguhnya so, orang yang persekutukan Allah. Innahu man yushrik billah. Faqad harramallahu alaihi jannah maka Allah Taala akan haramkan ke atasnya syurga wa ma'wahun nar dan tempatnya ialah neraka wa ma lil zalimin min ansar dan tidak ada adur zalim tu adalah penolong nampak tak siapa yang bersekutu kepada Allah siapa yang syirikkan Allah maka pasti Allah Taala haramkan padanya syurga dan bila sebut mengharamkan syurga kafirlah tu Hadis ini menunjukkan adanya larangan jatuh ke dalam syirik dan bahawa manusia tergadang jatuh ke dalamnya sedangkan dia tidak mengetahui bahawa itu adalah syirik yang memastikan dia masuk neraka Allahu Akbar. Ini menunjukkan bahawa kalau orang tu buat syirik dalam keadaan jahil dia tetap syirik juga. Dia tetap perbuatan itu dia makan syirik. Kita tak boleh kata perbuatan tu bukan perbuatan syirik. Naam. Hadis ini menunjukkan pula bahawa orang tersebut masuk neraka dengan sebab ia sendiri tidak sengaja melakukannya di awal kali. Dan dia melakukannya kerana ingin bebas dari kejahatan pemuja-pemuja berhala. Nampak? Maksudnya dia buat tu dalam keadaan dia nak lepaskan diri. Betul tak? Habis itu, Ustaz, kalau dia buat dengan terpaksa, kenapa dia masuk neraka juga? Sebab walaupun dia buat secara terpaksa Tetapi dia ada iktiqat bahawa boleh sembelih untuk Orang mati tadi, untuk untuk berhala tadi nah, Ini masalah ni, waktu kita dah, dah, sebut tadi Awal-awal tadi, dia ada iktiqat bahawa boleh sembelih kurban tadi Betul lah dia terpaksa, dia macam orang macam ni lah Dia kata uh, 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 Kita kata, kamu celah Allah Ta'ala? Kamu iji Allah? Kalau kamu tak iji Allah Ta'ala, aku akan bunuh kau. Dia terpaksa. Jadi, okeylah aku iji Allah Ta'ala. Tetapi kalau dalam hati dia kata, intiqat dia kata, boleh celah Allah Subhanahu Wa Ta Ta'ala. Maka dia tak kafir. Walaupun dia buat dalam keadaan dia ter, terpaksa. Ha, itu menunjukkan bahawa intiqat dalam hati itu masalah yang paling penting sekali. Okay. Sebagaimana hadis tersebut menunjukkan bahawa orang tersebut sebelumnya sebagai seorang Muslim. Jika seandainya ia bukan Muslim, maka Islam tidak akan berkata masuk neraka kerana seekor lalat. Ah, ini penting, ini poin-poin penting. Dia asal Muslim. Dia buat terpaksa. dia buat dalam keadaan jahil. Okey, jahil ni jahil apa? Ha, kat sini nak, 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 jelaskan ni. Jahil ni jahil apa? Adakah dia jahil bahawa perbuatan tu syirik? Ha, kat sini lah kita kena detailkan. Dikatakan lelaki ini, dia tahu benda itu syirik. Tapi dia tahu. Tapi dia tak tahu konsekuen syirik tu. Kesan-kesan syirik. Ini menunjukkan bahawa, ha, ini ada kaedah yang penting ni. Pengetahuan tentang berdosa, pengetahuan, dia tahu benda tu syirik cukup dah menjadikan dia tu musyrik. Tak semestinya dia kena tahu bahawa orang syirik itu kekal dalam neraka, barulah dia kena hukum syirik. Saya ulang sekali lagi. Pengetahuan dia tentang dia tahu bahawa benda itu syirik cukuplah menjadikan dia kafir. Bukan semestinya dia kena tahu bahawa benda itu syirik dan kekal dalam neraka barulah dia um, uh, jadi kafir. Tidak. Agak sihlah orang kata orang kata oh jahil jahil. Jadi kita maafkan dia jahil. Kita tanya dia tahu tak sebab benda itu syirik. Dia tahu tapi dia tak tahu yang syirik tu kekal dalam neraka. Cukup dia tahu benda tu syirik, dia dah kafir dah. Ini kaedah ni kita kena faham masalah ni. Betul -betul. Jahil terdua. Satu jahil kepada perbuatan. Yang kedua jahil kepada konsekuens dia, kesan dia. Yang dimaafkan itu kalau dia jahil pada perbuatan tu. Itu pun maafkan di akhirat. Dunia ni masih lagi kafir. Dia hukum sebagai kafir akhirat nanti. Hukum dia lain cerita. Masalah ni kena detailkan satu dalam Allah. Tak sama jahil dengan perbuatan dengan jahil dengan kesan perbuatan. Ha. Faham ini masalah ni? Yang kedua terpaksa. Ya terpaksa tu pada luarannya. Tetapi kalau intiqat dia ada walaupun dia terpaksa, ha, kat sini ada kaedah juga. Kalau dia intiqat bahawa benda tersebut boleh walaupun dia melakukannya secara terpaksa, tetap juga kafir. Boleh suju, boleh berdoa kepada selain Allah Ta'ala. Walaupun dia tak berdoa kepada selain Allah Ta'ala, dia tetap kafir juga. Tengok kaedah ni. Kan? Boleh, dia kata, boleh seseorang itu menukar agama. Walaupun dia tak tukar agama, dia tetap juga kafir. Sebab dia intiqat bahawa bolehnya perkara yang kufur kepada Allah Subhanahu SWT. Ha, sebab itulah kesimpulan bawah ni kita apa? Hadis tersebut menunjukkan bahawa perbuatan hati adalah tolok ukur yang terpenting Termasuk bagi para pemuja berhala. Ini penting sangat ini. Eh, Masya Allah. Jelas tak Tuan Tuan Allah? Baca kitab ni kena kena pelan-pelan. Sebab tu saya baca pelan-pelan. Satu perenggan, satu perenggan. Tak nak baca laju-laju. Taib? Okey? Kita akan sikit lagi. Waqalu akhar Qarrib Qala ma kuntu li uqarriba li ahadin syai'an duna Allah azza wajalla. berkatalah mereka kepada seorang lain, persembahkanlah korban untuknya lalu dia menjawab, aku tidak patut menyembahkan korban kepada selain Allah azza wajalla. Ini menerangkan keutamaan tauhid dan keikhlasan. Nampak laki ni kata apa? Aku tidak aku tidak patut tidak layak bagi aku. Ma kuntu li uqarrib. Aku takkan sembelih sesuatu kepada selain Allah azza wajalla. dia pegang pada dia. Serta keuletan dalam memegang agama. itu kejelasan, ketegaran, ketegar. Tegarnya dalam memegang agama ini. Okay. Yeah. Dia kata tegarnya dalam memegang agama ini. Nah. Ianya mengandungi makna untuk mengetahui kadar syirik dalam hati orang yang beriman. Nampak ni? Ini ingatkan bahawa kita, apa faedah ni iaitu mengetahui kadar syirik dalam hati orang maksudnya macam mana orang beriman memandang syirik tu besar walaupun saya kau lalat satu lagi bagaimana ketabahan hatinya dalam menghadapi kematian bertahan dengan sabar dalam akidah yang sahihah nah, sahih. nah. Padahal mereka tidak meminta kecuali amal lahiriah saja masa kalau dia buat sekalipun tak ada masalah sebab niat hati dia benda tu syirik dia buat sebab terpaksa tetapi dia anggap bahawa benda ni walaupun uh, benda, benda ni sangat besar syirik dia takkan buat walaupun hatinya kata tak redha dia tak nak buat juga dan orang macam ni Allah tak bagi ganjaran yang besar di atas kesabarannya mempertahankan akidah yang sahih ini macam Bilal bin Rabah Ha, Ammar bin Yasir uh, ha, Keluarga Ammar bin Yasir Ila akhir yang telah mempertahankan akidahnya Sampai badan mereka dipotong-potong Dia belah-belah oleh musuh akidah yang sahih Wallahu ta'ala a'lam Bissawab Okey, selesailah kita bab Sembelih bukan kerana Allah Ta'ala Lepas ni tajuk yang penting juga iaitu Kita sembelih di tempat Di mana sembelihan selain Allah Ta'ala dilakukan. Ha. Boleh tak? Apa hukumnya? Syirik ke tak syirik? Ini kita akan tengok nanti insyaAllah. Sebab yang sangat penting. MasyaAllah. MasyaAllah. Ada soalan tak akhi Imran? Barakallahu fikum majazakumullah khairah. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.